Sana ada tuja. Siapa tu ada tuja? Jom, jom. Asiatique waterfront. So, boleh datang sini dengan kereta ataupun dengan boat. Habis ini dulu yang ada tu Asiatique ni. Ah, Lepas tu cari dekat dulu okey, kereta. betul. Nanti macam kau cakap kita ambil datang.
Roti pisang With chocolate. with chocolate. Ya. Banana yellow. Banana Yellow. yellow. Okay. Ini wah. Wah. Punya yellow banana. Ya, punya yellow banana. Campur susu lagi. Wah. Oh, betul lah. Battery low. Okay. Take away. Take away, take away. Ya, ya. Ah, cepat-cepat.